Asa, this is page numbers. Apa tu? Ni main sekolah ni kan. Ah, nak jumpa main. Makan dulu. Ni jauh balik apa tau? Ni sekolah lambat. Yuk. Yes, Lodi. Buat ibu wak. Di nombor 10. Lodi. Di jok. Banyak buat jok. Buat nombor. Buat nombor. Buat nombor. Buat nombor. Buat nombor. Then she put number. Nah, dia dia menang. Oh my gosh. Kuat menjadi Inang PG. Dan itu Western 2. Okay, Western 3. Oh, you see a 5. Yo, yo, stop. Stop there. Stop where? There it is. Fire one.
Oh my god, dia fire. Very fire. Can she be used? Dia start dia. Look slowly. Very fire. Yeah, yes. Look fire. You are slowly lah. Then step fire. Fire one. Then you fire. Get soup. You walk first. Look. Hi. Fifty-nine, sixty. You go up this. Yay, good job. Okay, now we 61, 62, 63, 64. Okay, look. Oh, my God. Mana handphone? Tadi dia ambil handphone. Okay, 61, it will start again. 62, 63, where's number you? Okay, 66, 67, 68, 69, last one, 70, you go up with me. Apa? Okay, berminus. Minus sendiri. Ada satu page ni dah lagi kan? Dia masuk dalam loopy. Look. Nerimping. Baru masuk. Oh, ini fire lah. Tapi tak boleh banyak minyak jarum kan nanti. Nanti last. Baru masuk. Toy yang orang nampak dalam. Orang tu tak khabar. Last tu. Asyik minyak. Asyik minyak. Sedap. Asyik minyak sedap. Tapi yang orang kahwin nanti wali kan ada ni. Okay, nasyik minyak. Nasyik minyak pakai elam. Dia kat mana? Nasi minyak dekat Gelang. Ya, sedap. Pandai buat. Go away, 71. See fire. 72. Go out, 73. 74. Look, it's a fire ah. Look, 75. Okay, 77, 78, 79, 80, where's 80? Ready, ready. Okay, ni we do last. We do ready, swimming soon. You guys. Habis. Okay, wait. Let me see. Habis. Yo. Okay, you do fast. Let's find one. Fire, oh my god. What fire? Oh, yeah. Wait. You will bring here. Do your fire one. Come with me. Okay. Nak balik je. Ambil dekat MRT Pasir Ris. Hantar dekat Blok Baru juga. Last one. Dah habis. Ini. Yang kereta tepi ni je. Matik ni. Baru nak lepas kan. Nampak habis kedai tu. Okay, amo-amo ya. Amo tak ingat. Kerana banyak jual sahabat pagi. Kedai pun epok apa-apa. Untuk bulan ni macam pagi.
dia ada jual singkong. Nine, one of the last payments. Kadang-kadang dan tanya beli air. Get euros, use flower. Ayam pun macam-macam. You get money. Tapi ada burger ramji. You get first money. Tapi ni, yang blok baru. Dan blok ramji kita ni, 60A. Okay, payment. Tapi WJ berjalan. Tapi baik. Lepas tu batuk sebelum rumah kakak. 168 jalan. 168, 27, 969. Okay, tambah. Sebelah kedai makan. Kan kedai makan ada dua. Babegai. Satu kedai mam. Kedai nasi padang. Okay, babegai. Lama.